Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizwan. Bersama saya Wan Firdaus 17, pada hari ini kita akan buat satu review yang berkaitan seperti mana yang tuan-tuan dan puan-puan dah tengok dalam title video ini, tuan-tuan dan puan-puan, iaitu tank pad kiri kanan untuk Yamaha R15. Okey. Ataupun dipanggil sebagai knee grip. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Seperti mana yang tuan-tuan dan puan-puan lihat di bahagian sana. Nampak tak di sana tu? Sebelum ini kita ada buat review tentang tank pad daripada Shark Power. Okey, tank pad yang tu dengan tank pad ini berlainan kerana yang ini knee grip yang berada di sebelah kiri dan kanan. Okey, yang gripkan lutut tuan-tuan dan puan-puan dengan tank tu. Untuk yang tu adalah di bahagian tengah, di bahagian kunci dan di bahagian tengah handle tuan-tuan dan puan-puan tu. Okey? Jadi ianya berbeza. Sebelum kita memulakan sedikit sebanyak tentang perbincangan tentang knee grip yang berada di hadapan kita pada hari ini daripada brand Kindred tu. Okey tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya saya bukan sahaja buat review seperti ini tetapi saya juga ada menjual barangan racing. Okey tuan-tuan dan puan-puan, kalau tuan-tuan dan puan-puan nak lihat further dengan lebih lanjut lagi, tengoklah video-video saya yang sebelum ni yang saya ada publish dalam channel YouTube ni tuan-tuan dan puan-puan. Okey, tentang berkaitan barangan-barangan racing. Bukan sahaja kita buat review tetapi kita juga ada buat jualan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okey, termasuklah ni pad yang berada di hadapan tuan-tuan dan puan-puan ini. Okey tuan-tuan dan puan-puan, untuk informasi tuan-tuan dan puan-puan, pada masa hadapan kita bakal untuk menukar nombor telefon kepada sesiapa yang dah familiar dengan saya. Mereka akan tahu nombor lama saya iaitu 0184045323. Okey, nombor telefon itu bakal ditukarkan kepada nombor telefon baru. Okey. Nombor baru saya itu ialah 0136031753. 0136031753. Walau bagaimanapun tuan-tuan dan puan-puan, dinasihatkan untuk mesej saya dulu, WhatsApp saya dulu di nombor lama saya iaitu 018 tadi tu. Kalau tuan-tuan dan puan-puan dah save, nak WhatsApp tak boleh. Baru terus kontak nombor baru saya yang telah saya mentionkan tadi. Kalau informasi tak lengkap, lihatlah di ruangan description. Tuan-tuan dan puan, jangan lupa juga untuk tekan butang like, subscribe dan juga share untuk kita spreadkan lagi video ini kepada semua orang. Bukan saja itu, kalau tuan-tuan dan puan merasakan video ini memberikan informasi positif kepada tuan-tuan dan puan, tekanlah butang like ya tuan-tuan dan puan. Okey. Dan tuan-tuan dan puan subscribe lah kerana setiap hari kita akan update satu video baru yang memberikan informasi baru kepada tuan-tuan dan puan setiap hari. Okey, kita kembali kepada tajuk pertama kita, iaitu kita nak review sedikit berkaitan knee pad ataupun tank pad lah daripada Kindred untuk Yamaha R15. Apa yang saya suka barangan Kindred untuk tank pad R15 ni adalah di bahagian tepi ni, dia sudah tulis khas untuk R15. Kepada tuan-tuan dan puan-puan yang tahu, tank R15 ni dia bahagikan kepada 3 bahagian, di kiri, kanan dan juga tengah tu. Jadi sebenarnya ianya berbeza juga daripada tank-tank solid yang lain yang mana mereka buat satu tank terus. Okey. Kerana tank R15 ni mereka menggunakan konsep kalau apa-apa berlaku senang untuk kita cari alat ganti kerana materialnya plastik tuan-tuan dan puan-puan, okay? Bukan besi. Kepada motosikal yang ada tank besi, kalau accident ke mek dan sebagainya, itu akan menjadi susah. Kadang-kadang dah bocor, kita nak tukar yang baru yang tu, dia akan jadi costly. Untuk R15 ni dia akan jadi sedikit kurang cost kalau kita nak tukar kalau terjadi apa-apa di bahagian tank kerana materialnya plastik. Itu yang bagus. Okey tuan-tuan dan puan-puan, apakah fungsi knee pad yang berada di hadapan tuan-tuan dan puan-puan ni? Okey, kadang-kadang sebenarnya pertama sekali lah untuk kita mengelakkan jalar. Okey, kerana kadang-kadang kita pakai seluar tu, material dia tu kasar. Okey, kadang-kadang ia akan menyebabkan jalar kepada bahagian kiri dan kanan tank tu. Itu yang akan menyebabkan kadang-kadang kita tengok, oh dah jalar, rasa tak puas hati nak tukar dan sebagainya. Baik tuan-tuan dan puan-puan, mengatasi masalah itu dengan memakai tank pad ini. Nampak daripada brand Kindred. Kindred ni sebenarnya brand yang besar tuan-tuan dan puan-puan. Bukan just nak buat exhaust yang famous, okay? Yang exhaust untuk Y15ZR itu sahaja, tetapi banyak lagi barangan aksesori lain yang dia buat. Kalau tuan-tuan dan puan-puan search, okay, Kindred bukan sahaja ianya specialised untuk exhaust, tapi banyak, okay? Kerana ianya nama besar untuk spare part. Contoh seperti Espada, seperti Cozy dan sebagainya. Sama lah seperti Kindred. Cuma Kindred ini kita dapat daripada Thailand. Itu sahaja. Okey tuan-tuan dan puan-puan, macam manakah materialnya tuan-tuan dan puan-puan? Yes, itu soalan yang terbaik.
sebenarnya. Kita keluarkan daripada plastik kerana just di packagingkan plastik seperti ini saja, senang untuk tuan-tuan dan puan-puan buka. Okey. Just buka di bahagian seal dan bukalah. Senang saja. Okey tuan-tuan dan puan-puan. Sebenarnya kita bukan just ada satu variasi yang berwarna putih ini saja, tetapi juga kita ada variasi yang berwarna biru, kuning, hitam dan juga putih seperti ini, okey. Biru, kuning, hitam dan juga putih seperti ini. Tuan-tuan dan puan, okey. Walau bagaimanapun jangan risau tuan-tuan dan puan, kita bukan perlu lekat sendiri, tetapi sudah diberikan satu stick yang sangat kuat, gam yang kuat di bahagian belakang ni. Kalau tuan-tuan dan puan buka sedikit dan just tekan saja di bahagian hujung ni, gamnya memang sangat kuat melekat di tangan, ya. Jadi tuan-tuan dan puan, saya rasa tak perlu pun tuan-tuan dan puan lepas beli ni nak tambahkan lagi lekat gam double tip dan sebagainya. Tak perlu lagi kerana sudah ada gam yang sangat kuat di sini. Bagus, ya, daripada King Drag, saya puji yang itu. Seperti mana yang tuan-tuan dan puan lihat sekarang, material yang digunakan adalah getah. Okey, satu soalan yang bagus yang tuan-tuan dan puan tujukan kepada saya ataupun yang sedang bermain di fikiran tuan-tuan dan puan tu, kenapa dia menggunakan material getah? Okey tuan-tuan dan puan, pertama sekali adalah getah inilah yang akan menyebabkan seluar tuan-tuan dan puan tu dan juga bahagian ni akan grip. Okey, dia takkan bergerak-gerak. Dia akan melekat terus. Itu yang bagus tuan-tuan dan puan. Okey. Dan juga tuan-tuan dan puan boleh lihat di sini ada pattern dia tuan-tuan dan puan. Nampak? Pattern di sini, okey, menyebabkan tuan-tuan dan puan, kalau tuan-tuan dan puan ride lama, okey, tuan-tuan dan puan akan merasakan bahawa selesa sedikitlah kerana mungkin ada vibration daripada tunggangan tuan-tuan dan puan yang lama itu. Okey? Dia tak menyebabkan kaki kita kepada sebelah plastik tu saja. Dia macam ada tempat yang selesa sedikit untuk kita sandarkan lutut kita tu. Sebab itulah ia yang dipanggil sebagai knee pad. Okey. Knee pad ni boleh jadi dua tuan-tuan dan puan. Satu knee pad yang kita pakai untuk layan corner tu. Satu knee pad yang untuk yang ni. Dia boleh jadi dua tuan-tuan dan puan. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan, walau bagaimanapun nama King Drag ini besar tuan-tuan dan puan. Nama King Drag ini besar. Kalau tuan-tuan dan puan nak saya review lagi barangan-barangan King Drag yang lain, tuan-tuan dan puan boleh komen di bahagian bawah tu. Apakah yang patut saya review berkaitan dengan brand King Drag ini? Adakah ianya akan menjadi exhaust, barangan-barangan yang lain? Okey, tuan-tuan dan puan boleh komen di bawah kerana kita bukan sahaja buat YouTube ni sahaja kepada tuan-tuan dan puan. Kita nak buat untuk share ilmu kepada tuan-tuan dan puan. Okey, barangan King Drag bukanlah barangan-barangan yang kecil, just hanya ada exhaust dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan boleh komen di bawah tu, apa ya tuan-tuan dan puan nak tahu tentang barangan King Drag. Kita akan review kepada tuan-tuan dan puan pada masa hadapan. Walau bagaimanapun tuan-tuan dan puan, kita juga ada di sini. Yes. Meter cover untuk Yamaha R15. Tetapi bentuknya bukan seperti petak yang tuan-tuan dan puan lihat ni. Kalau kita buka, memang bentuk panel meter R15 lah. Okey tuan-tuan dan puan, nampak bahagian yang telah diasingkan tu. Di bahagian tengah yang telah diasingkan ni, line ni nampak. Nah, untuk meter Yamaha R15. Bukan sahaja untuk R15 lah, kita ada stiker ni. Tetapi kita juga ada untuk Y15ZR, LC135, Yamaha RS150 dan juga kapcai-kapcai lain seperti NVX dan sebagainya. Kita juga ada meter cover seperti ini. Okey, function meter cover. Yes, tuan-tuan dan puan, kadang-kadang bila kita tekan di bahagian meter tu terkena barang something dan sebagainya, ia akan menyebabkan casing kaca meter tu, bukan kaca apa sebenarnya, ianya plastik, akan bercalar. Kadang-kadang ia akan menyebabkan kita nampak tak cantik lah kan tuan-tuan dan puan bila dah banyak calar apa semua nanti. Okey, kita pakailah meter cover yang seperti ini. Tetapi hati-hati tuan-tuan dan puan kerana meter cover seperti ini dia lekat kuat sedikit. Jadi kalau tuan-tuan dan puan tersalah lekat nak tarik, ia akan menyebabkan bekas yang berada di bahagian meter tu. Dan tuan-tuan dan puan kena lekat dengan baiklah. Itu sahaja nasihat daripada saya. Warna di sini memang nampak pink, tetapi bila kita pakai nanti dia akan nampak seperti colour yang berminyak. Jangan risau tuan-tuan dan puan, colour seperti ini tidak menjejaskan perlihatan tuan-tuan dan puan kepada meter. Okey. Tambah meter digital, sebab meter digital kita ada cahaya daripada meter tu. Tak ada masalah, ianya tak mengganggu pemandangan perlihatan tuan-tuan dan puan, tetapi ianya memberikan banyak lagi bahagian yang positif untuk menyelamatkan meter tuan-tuan dan puan daripada calar, balar dan sebagainya. Okey, walau bagaimanapun tiga barang yang telah kita tunjukkan pada hari ini, iaitu tiga barang yang ada dalam video ini, iaitu bahagian hadapan yang telah kita review sebelum ni, tank pad full set daripada Shark Power, knee pad daripada King Drag,
dan meter cover. Yang ni kita tak ada brand ya, tuan-tuan dan puan-puan. Tiga barang ini kita bakal untuk pasangkan kepada jentera Yamaha R15. Kita akan tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan bagaimanakah cara pemasangan dengan cara yang betul dan bagaimanakah ianya nampak selepas kita pasang di Yamaha R15. Adakah ianya cantik ataupun biasa-biasa sahaja? Okey, nasihat saya, kita pasang benda-benda ni bukan kerana cantik tuan-tuan dan puan, tetapi kerana untuk kita nak selamatkan bahagian-bahagian yang mudah bercalar tu kepada susah sedikit nak bercalar. Bukan susah sikit nak bercalar, terus tak bercalar akibat daripada yang kita letak cover-cover seperti ini tuan-tuan dan puan. Okey tuan-tuan dan puan, saya rasa review kita berakhir di sini sahaja. Walau bagaimanapun, seperti mana yang telah saya mentionkan di awal video tadi, kepada sesiapa yang nak contact saya untuk buat pembelian barangan motosikal, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus contact saya di talian 018-4045-323 yang merupakan nombor telefon lama saya. Jika tuan-tuan dan puan-puan dah save nombor tu, nak WhatsApp tak boleh. Saya dah tukar nombor lah tu tuan-tuan dan puan-puan. Terus WhatsApp di nombor baru saya iaitu 0136031753. Kalau tuan-tuan dan puan-puan mendapati bahawa informasi yang telah saya sebutkan melalui mulut saya sendiri tu tak jelas, tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat di ruangan description tuan-tuan dan puan-puan. Bukan setakat nombor telefon sahaja, shopee.com.my/1-17 yang merupakan Shopee saya pun saya akan letakkan di ruangan description supaya ia memudahkan tuan-tuan dan puan-puan untuk terus ke Shopee saya untuk melihat banyak lagi barangan lain yang telah saya jual di dalam Shopee itu tuan-tuan dan puan-puan. Okay? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa untuk tekan butang like, subscribe dan juga share jika tuan-tuan dan puan merasakan video ini memberikan informasi positif kepada tuan-tuan dan puan. Okey, subscribe kerana pada masa hadapan kita akan buat banyak lagi video, bukan sekadar R15 sahaja tetapi untuk bahagian gaming, untuk bahagian pemasangan, bahagian kita review motosikal pun ada nanti kita akan buatkan lagi channel ini tuan-tuan dan puan-puan. Jangan risau tuan-tuan dan puan-puan. Subscribe sahaja. Okey, tak menggunakan duit pun tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Walau bagaimanapun, kita kena share jugalah untuk ramai lagi kawan-kawan kita di luar sana mendapat informasi berkaitan tentang yang apa saya promotkan di dalam setiap video di dalam channel YouTube saya. Tuan-tuan dan puan, terima kasih kerana menonton video ni. Kita jumpa lagi di lain video. Sekian, terima kasih. Bye-bye tuan-tuan dan puan-puan.